Animals. Dog. Cat. Cow. Pig. Sheep. Goat. Ram. Horse. Camel. Donkey. Zebra. Elephant. Hippopotamus. Rhinoceros. Monkey. Koala. Gorilla. Lemur. Chimpanzee. Orangutan. Brown bear. White bear. Panda. Lion. Giraffe. Cheetah. Leopard. Tiger. Panther. Lynx. Wolf. Hyena.
fox. Gopher. Arctic fox. Mouse. Bat. Hare. Squirrel. Raccoon. Boar. Deer. Elk. Llama. Hedgehog. Porcupine. Mole. Lizard. Turtle. Salamander. Snail. Snake. The end. See you again.